Kemudian yang kedua kata Nabi, summa fitnatus sarra dakhnaha min tahti qadamai rajulin min ahli baiti, kata Nabi. Yang kedua selepas fitnah ahlas adalah fitnah as-sarra. Apakah fitnatu as-sarra? Fitnah as-sarra ni kata Nabi adalah fitnah yang datang daripada orang yang mengaku-ngaku menjadi keturunanku, kata Nabi. Yaz'amu annahu minni wa laysa minni. Dia mengaku dia keturunan aku padahal dia bukan pun keturunan aku. Ini isu sensitif. Kalau kita cakap nanti orang kata kita anti para habib habaib. Tidak. Tetapi kalau terlampau ramai orang mengaku-ngaku menjadi keturunan Nabi, susah kita. Kerana nak mendapat penghormatan percuma, kebetulan hidung dia mancung sedikit, lantas dia mengaku dia keturunan Nabi. Bagi kita pula khususnya orang Melayu, kalau orang tu keturunan Nabi, memang kita cium tangan dia sampai siku lah jawabnya. Sebab kita nak ambil barakah dia. Tapi rupanya dia temerang saja Said malam Jumaat. Ini hati-hati. Hati-hati. Baik itu kalau nak kenal yang ori dengan yang tak ori, spicy dengan ori, kalau dia mengaku dia keturunan Nabi, tanyakan dia al apa? Al-Idrus, Al-Yahya, As-Saghaf, Al-Khirid. Dia ada 100 lebih dia punya marga dia. Kalau dia nama sekian-sekian Said bin, kita tanya ente ni al marga mana? Kalau dia tak boleh beritahu dia Al-Idrus, Al-Saghaf atau al apa, itu tak ada. Itu alkohol saja jawabnya. Temberang. Mesti ada marga ni. Itu prasyarat dia. Sebab itu tuan-tuan, jangan mengaku-ngaku jadi keturunan Nabi. Kebetulan hidung kita mancung, macam saya, tuan-tuan yang Jawa, Bugis, Banjar, orang tak boleh lah mengaku jadi keturunan Nabi. Hidung umpama jambu madu dia belah dua ni, bukan keturunan Nabi kalau gitu. Tuan Nabi ni hidung tajam-tajam lah. Kalau kebetulan hidung tajam, jangan mengada-ngada mengaku keturunan Nabi kalau kita bukan keturunan itu. Manidda'a ila ghairi abihi lam yarih raihatal jannah wa inna rihaha la yujad min qadari 70 aman aw masirati 70 aman. Hadis panjang. Kata Nabi bagi warning, siapa-siapa yang mengaku keturunan dari orang yang bukan keturunan mak bapaknya, maka dia tak akan boleh mencium bau surga. Padahal bau surga itu boleh dicium dari jarak 70 tahun perjalanan, kata Nabi. Hadis riwayat Imam Ahmad. Dibahas ulama hadis ini. Pertama, haram membin atau membentikan kita dengan nama orang bukan bapa kita. Contoh, kita minat Piramli, kita pun binkan nama kita Ahmad bin Piramli. Haram hukumnya. Tak boleh gurau-gurau. Benda begitu tak boleh. Ataupun kita taruh nama ada al-al di belakang. Sekarang ni fashion, ada orang dia suka taruh al di belakang. Biasanya ustaz, para asatizah dia suka ada al di belakang. Sebab kebiasaannya kalau ustaz-ustaz ni ada al dekat belakang, penghormatan masyarakat tu lebih sikit. Macam saya penceramah, tapi saya tak ada al nama saya. Baik tu orang duduk jauh ya, sebab saya tak ada al. Cuba saya ada al, sampai ke sini duduk ni, pegang lutut lagi, masya-Allah, Allah. Saya tak ada al. Kalau minum air terjun semua orang berebut cawan saya, sebab saya ada al. Saya tak ada al, saya Alauddin saja, tak ada yang lain. Boleh nak guna al, tapi jangan mengaku keturunan. Contoh, kita lakabkan diri kita kepada nama tempat asal usul. Boleh? Contohnya kita asal daripada negeri Johor. Jadi kita nak menisbahkan nama kita dengan negeri Johor. Terkenallah ramai para ustaz yang menasabkan dirinya kepada negeri dia. Ustaz Tuan Haji Zainal Sakiban Al-Jauhari misalnya. Dia nak menunjukkan dia asal daripada Johor, Jauhari. Yang buat Al-JDT pula tak buat dia orang. Johor, Jauhari. Kita ambil dia. Ataupun kita belajar di Mesir, nak menunjukkan dia tu ustaz tapi balik pada mengaji di Mesir. Jadi nama dia Ustaz sekian-sekian Al-Azhari. Kita tahulah dia mengaji di Al-Azhar. Itu bukan nama bapa dia, bukan nama keturunan dia, nama tempat mengaji dia, Al-Azhari. Atau lebih spesifik lagi, masa di Mesir dia mengaji di Tonto di Mesir, 80-90 km dari Kairo. Jadi di balik Malaysia dia guna nama Al-Tantawi. Boleh juga Al-Tantawi. Macam kami di Pahang dulu ramai orang-orang alim menisbahkan nama kepada tempat kelahiran.
Datuk Timbalan mantan Timbalan Ketua Majlis Agama Islam Negeri Pahang, Datuk Abdul Muttalib bin Ali Al-Fakwi. Datang mana perkataan Al-Fakwi? Sebab dia asal daripada kampung Lubuk Paku di Maran. Jadi Paku diambil jadi Pakui. Jadi Al-Fakwi. Boleh? Tak ada masalah. Jadi ini sebagai contoh. Macam tuan-tuan kalau asal pada Kelawai ini Al-Kelawai. Boleh? Tak ada masalah. Syed Muhammad Al-Kelawi. Orang tanya asal dari mana Kelawi ni? Kelawai itu sebagai contoh. Itu tak apa. Yang kita marah, dia nasabkan nama dia pada keturunan Nabi. Contoh Ustaz Badri Shah Alauddin Al-Idrus, haram hukumnya. Sebab Al-Idrus, Al-Yahya, Al-Khirid dan sebagainya, itu nama keturunan-keturunan habaib yang mulia. Tak boleh main-main. Kecuali kita keturunan Syed betul. Ada artis nama Shah Al-Yahya. Itu memang dia keturunan Syarifah betul. Itu dibenarkan. Itu maksud saya. Jangan kita menetapkan diri kita keturunan yang bukan keturunan kita. Fitnah tu kata Nabi. Apatah lagi mengaku kita keturunan Nabi. Yaz'amu annahu minni wa laysa minni wa innama awliya'il muttaqun. Dia mendakwa keturunan aku, padahal mereka bukan keturunan aku. Sebab keturunan aku semua yang bertakwa saja, kata baginda Nabi. Itu fitnah yang kedua.